Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah kita patut syukur kepada Allah. Selamat dan salam kita sampaikan kepada junjungan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa khabar para penonton Kisaru KSG? Ya, pada hari ini nampaknya saya berada di belakang saya ni ada api. <laughs> dan ramai yang tertanya-tanya, di manakah Ustaz Tamlikha? Di manakah Ustaz Tamlikha? Maka jawapannya para penonton Kisah Rukai'i sekalian, Ustaz Tamliqa dah berangkat untuk umrah. Jadi, yang tinggal hanya saya pada hari ini. So, insyaAllah uh, live bersama saya. Dan uh, kita akan... Uh, Kau tolong kupas. Tapuk. Uh, tapuk pula. Nak cakap tajuk, tu cakap tapuk eh. Ustaz Tam tak ada je. Tersasul sikit eh. Tajuk pada hari ini ialah definisi jin. Okay. Uh, jadi apa khabar semua? Okay. Sihat? Uh, walaupun Ustaz Tam tak ada, jangan lupa kita tetap uh, bersama-sama dengan saya. Kita belajar sesuatu daripada uh, episod kali ini iaitu tajuk yang dia berikan definisi jin. Jadi sebelum saya mulakan, saya baca komen sikit. Eh. Uh, daripada Sen. Assalamualaikum. Brunei hadir. Waalaikumsalam. Spongebob. Sui. Tiba-tiba engkau eh. Cristiano Ronaldo. Assalamualaikum Ustaz Ustaz KRZ Nyari Ustaz je Tak Ustaz Ustaz Dari tak ramai sangat Okay, apa lagi? Uh, semua beri salam. Assalamualaikum dari Brunei. Oh, Brunei, Masya Allah. Eh. Ramai yang mengikuti kisah Ruki SG. Masya Allah. Salam dari Batam. Oh, Masya Allah. Dari Batam pun ada. Eh. Salam dari Batam. Ustaz dan keluarga KRZ. Lawa background. Fire, fire burn so high ke? <laughs> okay, Aaron Almatin. Salam dari Batam. Ni tadi tu lah. Eh. Ustaz dan keluarga. Uh, Nimi Mini. Assalamualaikum, Ustaz. first time dalam live alhamdulillah kena gi solat uh, dulu. Okey, dipersilakan solat dulu nanti boleh join. Uh, salam dari Malaysia. Terima kasih Megat Marzuki. Uh, salam dari Pulau Bukom. Pulau Bukom fan vlog, masya-Allah. Okey, jadi siapa yang daripada negara-negara yang berbeza-beza dipersilakan eh uh, uh, beri salam kemudian beri, beritahulah which country are you from. Ada lagi itu je eh. Okey. Baik, um para penonton kisah Ruki Aziz. hari ini kita nak belajar dulu. Sebelum kita mulakan dengan perkongsian kisah Ada enam kisah hari ini daripada email Kisah Saya akan uh, kongsi bersama anda Ceritanya panjang-panjang Tapi tak apalah eh. Panjang ke pendek ke kita tetap akan menceritakan Okey Sekali lagi bagi yang bertanya Di mana Ustaz Tam Ustaz Tam masuk alam gaib eh? <laughs> uh, pada minggu lepas uh, Saya tak ada kerana berada di Indonesia Hadiri daurah ruqyah dan insyaallah banyak pengajaran yang kita belajar masyaallah tabarakallah insyaallah untuk masa-masa mendatang boleh saya kongsi dengan anda apa yang kita pelajari nah sebagai permulaan nak faham apa tu jin kalau kita sebut jin dalam masyarakat kita uh, nusantara ataupun seantero dunia lah eh, sebut jin ramai yang akan kaitkan jin itu dengan apa dengan hantu jadi apakah jin dengan hantu itu sama kalau kita lihat definisi hantu kita ambil contohlah eh kalau kita mencari definisi apa itu kuntilanak dalam bahasa Indonesia ataupun pontianak dalam bahasa Melayu kita. Okey, uh, perlu difahami kalau di Indonesia orang tak panggil pontianak, orang panggil kuntilanak. Kerana pontianak tu nama tempat di se, uh, di sebuah uh, a mana daerah mana Indonesia tu eh. Dan saya ada bertemu dengan daurah lepas tu dengan uh, Dr Indra. Uh, beliau merupakan seorang perukiah dan juga seorang doktor secara medikal lah dan beliau Asalnya daripada uh, Pontianak Jadi saya beritahu dengan dia lah Oh Pontianak eh uh, Kalau di Singapura Pontianak tu Nama hantu uh. Jadi kalau kita lihat definisi Pontianak ni Para penonton kisah RKC Orang cakap adalah roh Orang yang mengandung Kemudian melahirkan anak Dan kemudian mati pada Lahir anak yang pertama Jadi soalan saya kepada anda Betul ke Pontianak tu adalah roh Orang yang meninggal digunakan oleh setan kemudian menjadi hantu. Ha, may saya tengok komen sikit. Ha, tapi nampaknya uh, brother Keith kita uh, background dia, <laughs> dia tengah busy uh, setup setup kamera-kamera ni nak, dia nak buat macam-macam uh, view eh. Uh, Assalamualaikum Ustaz Ruk dari Tampines City. Masya-Allah. Salam Ustaz Ruk. Sal uh, Ustaz Dan Takten pergi belajar ke? Ustaz tahu, Ustaz Dan pergi umrah eh. New South Wales. Salam Ustaz Ruk dari New South Wales, Australia. Lovely. Ha, uh, Okay. Jadi Adil menjawab Uh, tak betul lah. Eh? Siti Ali bilang tak betul. Yes. Pontianak ni, dia bukan roh orang yang mati. Perlu difahamkan di sini untuk kita betulkan pemahaman kita, para penonton kisah Ruki SG. Roh orang yang meninggal, kan, pergi ke Rahmatullah, menanti di alam barzah, di dalam perkuburan, sampai bila? Sampai berlakunya hari Qiyamah. Jadi, kalau kita cakap hantu itu adalah roh orang yang mati menjadi jahat, maka itu adalah salah. Eh ada uh, komen uh, Lady Assalamualaikum Ustaz Aruk Kirim salam kepada Ustaz Tam Dengan mesej Ustaz Tam Kirim salam saya Dari Rasulullah SAW salam, salam dari Damansara Malaysia Masya Allah Tabarakallah Ustaz Tam tengah buat apa Saya tak tahu eh Kalau dia ada Nanti dia join lah Melalui komen uh, di sini Yang kedua Hantu yang paling famous Di Nusantara kita adalah po Pocong Apakah pocong itu Kalau definasi hantu Yang kita faham tu Pocong adalah Sama juga roh orang yang mati eh, Kemudian uh, Kembali suruh buka ikatan kat kepala. Jadi saya tanya kepada penonton kisah Ruki Azzi. Ah, uh, eh, browser ada ni. Lost connection to your camera. Okay, kira connection camera dia hilang sekejap. Tapi suara masih dengar. Eh. Uh, ni adalah gang gangguan jin. <tid> tak ada kena mengena. Okay, jadi balik kepada apa kita... Uh, ah, background dia dah hijau. Nampak? <tid> green screen, green screen. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ada dia punya virtual background dia. Tak ada. Eh, masjid. Oh, okay, <laughs> okay. Okey, alhamdulillah. Okay, kita sambung. Jadi pocong ini bukan maknanya roh orang yang dah meninggal kemudian datang balik dari perkuburan. Kadang-kadang ada orang cakap kerana dia ni beramal ilmu-ilmu uh, yang salah kemudian balik, eh dia dah balik, dia cari ahli keluarga untuk meneror. Untuk uh, kamera situ pula eh. Untuk <laughs> untuk meneror. Atau menakut-nakutkan okey? Jadi jawapannya itu bukan uh, definisi pocong Kerana pocong tu again Bukan roh orang yang dah meninggal Orang yang dah meninggal Kenapa orang yang dah meninggal ni Dah balik kepada Allah Subhanahu SWT Kita memburukkan mereka Kerana sebenarnya mereka kalau mati Sama ada mereka roh baik ataupun roh jahat okay. Ber, Kata orang tu berada di uh, kata orang uh, perkuburan menanti di alam barzakh menanti hari hari kiamat Okey. Jadi apa lagi hantu-hantu yang you guys dengar ni? Ah uh, genduruwo eh genduruwo. Tapi genduruwo tu diorang fahamkan ini memang makhluk uh, sosok jin yang seperti monyet besar berbulu mata merah bertaring bertanduk dan sebagainya uh, macam-macam lagi lah Okey. Dan ini definisi dia bukan uh, daripada orang roh orang yang dah meninggal. Jadi nak faham jin ni mesti berbalik kepada Quran, mesti berbalik kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagai permulaan saya bacakan surah jin dulu eh untuk mendengarkan dan apa makna dia saya baca ayat 1 hingga ke ayat uh, yang ke 10 insya-Allah. Baik ba'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. <lawsuit> Qul uhiyya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin faqalu inna sami'na qur'anan ajabah يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا، وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وان ظننا ان لن تقول الانس والجن على الله كذبا وانه كان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت هرسا شديدا وشوبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فَمَن Al, الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا صدق الله العظيم jadi saya bacakan makna dia since kita nak tahu pasal definisi jin kita dengar surah yang memang Allah terangkan eh yang dinamakan dari makhluk jin itu sendiri jadi bismillahirrahmanirrahim yang pertama telah diwahyukan kepadaku bahwasanya eh, kepadaku di sini referring to Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekumpulan jin telah mendengarkan Al-Quran lalu jin-jin ini berkata Sesungguhnya kami telah mendengarkan Al-Quran yang menakjubkan Yang memberi petunjuk kepada jalan yang benar Lalu kami beriman kepadanya okay. So yang pertama tu diterangkan Di belakang Rasulullah SAW sedang Rasulullah sedang mengimamkan solat Wujud sekumpulan jin mendengarkan Al-Quran dan mereka berasa takjub. Dan mereka mengatakan ini ayat-ayat Al-Quran memberi kepada petunjuk kepada jalan yang benar. Dan kami beriman kepadanya. Subhanallah. Jin-jin yang di belakang Rasulullah SAW ketika Rasulullah menjadi imam adalah jin yang kafir dan ahli sihir sebenarnya. Tetapi mereka mendengarkan Al-Quran, mereka beriman kepada Rasulullah uh, Ini Ah, ni masih live ke? Yang ni masih live <laughs> Kenapa tak nampak macam live ke Eh, Keep Live kan ni Masih ok eh Allahu Akbar Terkejut dengan soalan tu Okey, Sambungan dengan surah din, uh, Terjemah Surah Jin Dan kami sekali-kali Tidak akan mempersekutukan Seorang pun dengan Tuhan kami Dan bahasanya Maha tinggi kebesaran Tuhan kami Dia tidak beristeri Dan tidak pula beranak Subhanallah Mendengarkan Al-Quran Mereka ramai-ramai Beriman Dan tak nak berlaku syirik eh, Declare mereka akan hanya sembah Tuhan yang Esa Saya sambung lagi Dan bahawasanya orang yang kurang akal daripada kami Dahulu selalu mengatakan Perkataan yang melampaui batas terhadap Allah Dan sesungguhnya kami mengira bahawa manusia dan jin Sekali-kali tidak akan mengatakan perkataan yang dusta terhadap Allah Subhanahu SWT Dan bahawasanya ada beberapa orang laki-laki di antara manusia Ini ayat yang paling penting eh dalil ataupun bukti yang manusia dengan jin tak boleh ada hubungan dan tak boleh saling menolong antara satu sama lain apatah lagi meminta tolong kepada jin ini ayatnya dibilang dan bahawasanya ada beberapa orang laki-laki di antara manusia meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki di antara jin maka jin itu menambah bagi mereka dosa dan kesalahan ada tafsiran lain mengatakan rahaqa di sini maknanya kesesatan okay. jadi saya minta maaf kepada mereka-mereka yang ahli rohani yang mengatakan kalau nak lawan jin kena pakai jin eh? Atau kalau nak berubat kena gunakan jin yang baik Jin yang baik tak akan nak mendulung manusia Berdasarkan penerangan Allah subhanahu wa ta'ala dalam surah surah al-jin Sambung lagi Dan sesungguhnya mereka jin menyangka Sebagaimana persangkaan kamu orang-orang kafir Mekah Bahawa Allah sekali-kali tidak akan membangkitkan seorang rasul pun Dan sesungguhnya kami telah mencuba mengetahui rahsia langit Maka kami mendapatinya uh, penuh dengan penjagaan yang kuat dan panah-panah api. Dan sesungguhnya kami dahulu dapat menduduki beberapa tempat di langit itu untuk mendengarkan berita-beritanya. Jawapan kepada orang-orang yang boleh tahu berita-berita masa depan adalah disebabkan pertolongan jin. Berdasarkan ayat ini kerana jin eh, boleh naik langit dan mencuri berita-berita yang akan berlaku pada masa hadapan. Jadi kalau orang yang ada kuasa-kuasa gaib, jangan rasa kita ni macam wow dengan mereka kena takut ada yang membantu takut kalau yang membantu itu adalah jin. Okay. Uh, kemudian tetapi sekarang barang siapa yang mencuba mendengar dengankan seperti itu tentu akan menjumpai panah api yang mengintai untuk membakarnya. Jadi ini adalah surah jin ayat 1 hingga ayat yang ke-10. Bermakna para uh, penonton kisah rukiah SG Allah menjelaskan dengan kewujudan jin. Jin benar-benar ada dan siapa yang tidak beriman wujudnya jin maka ia telah terpesong daripada agama Islam. Okey. Eh, suara saya eh. <laughs> Terplay on sekejap ah. Okey, jadi sekarang ni saya nak teruskan dengan definisi jin. Okey, takrif jin daripada sesetengah ulama. Jadi saya ambil uh, kekata daripada uh, mana tadi? Syekh Usama bin Yasin Al-Ma'ani atau kita kenali beliau sebagai Syekh Abu Al-Barra. Usama bin Yasin Al-Ma'ani seorang perukiah alim Eh, banyak ilmu ni dan yang telah kami uh, manfaatkan dan kami menganggap beliau sebagai guru. Doakan satu hari insyaAllah kita bertemu dengan beliau. Uh, beliau adalah seorang perukiah daripada Jordan. Jadi ini definisi yang beliau terangkan mengenai jin. Okey. Dia bilang kat sini, jin merupakan sejenis makhluk yang memiliki jisim. So bermakna jin ni dia ada physical form. Eh, dia bukan kata orang tu dalam bentuk yang tidak wujud dia ni wujud tapi dalam dimensi yang berbeza eh? Dan mereka ada ruh Bermakna Allah berikan mereka ruh untuk hidup Ia merupakan makhluk yang berakal Bermakna Tahu membezakan baik dan buruk Dan tahu mana yang baik, mana yang jahat Tahu senang cakap uh, Makhluk macam manusia lah eh Kira ada akalnya Berpengetahuan bermakna mereka ada ilmu juga Dan ilmu yang mereka gunakan selalu untuk membantu ataupun uh, merosakkan manusia adalah ilmu, ilmu apa? ilmu sihir. Okey, sambung lagi. Memiliki kehendak dan dibebani hukum mukallaf sebagaimana halnya manusia. Bermakna jin ini kena solat tak? Yes, kena solat. Mereka ada rukun-rukun Islam yang mereka harus sempurnakan kerana Allah jadikan jin dengan manusia dengan satu tujuan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. sama lagi, mereka jin itu diciptakan dari suatu yang berasal dari api iaitu bagian api yang paling bersih dan paling bagus. Okay, tapi tidak bermakna mereka asal usul api bermakna dia dalam form ni dalam bentuk api, tidak. Sedangkan kita manusia asal usul daripada tanah, sekarang ni dalam bentuk tanah ke? Jawapannya tidak, eh. Okey, daripada api. Nanti uh, kalau kita lihat kitab uh, membaca tentang penerangan jin Sampai dibincangkan api yang dijadikan Allah untuk makhluk jin ni agak-agak api macam mana? Api yang panas, api yang uh, dalam bentuk steam eh ataupun apa steam bahasa Melayu eh? Hawa eh? Kamu tak tahu eh? <laughs> Okey, kita teruskan lagi. Karakter penciptaan mereka memiliki hakikat yang tidak diketahui esensi dan cara pembuatannya kecuali hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka tidak dapat dirasakan oleh panca indera menurut asal penciptaannya. Berdasarkan karakternya, mereka dan bentuknya yang asli tidak dapat dilihat dengar. Bentuk asli jin tidak boleh kita tahu kerana Allah Subhanahu Wa Taala terangkan dalam Al-Quran, kita tak boleh nampak mereka tetapi mereka boleh nampak kita. Jadi kalau ada orang yang yalah dia orang declare dia tahu dia boleh nampak jin eh nampak jin dalam bentuk asalnya, maka Imam Syafi'i rahimahullah mengatakan orang-orang seperti ini maka persaksian mereka dibatalkan melainkan mereka ini seorang nabi dan juga seorang rasul. Jadi kalau kita nampak bentuk-bentuk jin yang menakutkan maka itu adalah tamthil ataupun tashkil. Maknanya dalam bentuk uh, perubahan eh jelmaan. Jelmaan hantulah kononnya eh. Okey, sambung lagi. Mereka uh, berdasarkan karakter dah terangkan lagi, mereka memiliki kemampuan menyerupai eh sesuatu dan menjelma mereka makan, minum, menikah dan berketurunan serta akan diperhitungkan amal ibadah di hari akhirat. Itu sebab di antara pengalaman kami bila kita merukiah orang yang terkena rasukan jin, kita akan cakaplah perbuatan engkau adalah haram di sisi Allah dan akan diperhitungkan, dipertanggungjawabkan di hari akhirat. Kadang-kadang jin yang sedang merasuknya bila dengar mereka rasa takut eh, kerana takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka berhenti. Berhenti apa? Berhenti mengganggu. Tubuh jin itu kadang boleh kasar dan kadang boleh halus. Inilah pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah tentang jin. Alam jin itu memiliki undang-undang, kanun -undang, dan uh, peraturan sendiri yang mendasari hidup dan mati serta perpindahan mereka dari satu ke bentuk yang lain. Okay, ini sebagai permulaan untuk memahami definisi jin mengikut uh, takrif ataupun definisi Syekh Abu Al-Barra Usamah bin Yasin Al-Ma'ani. Uh, saya tambah lagi, dia bilang kat sini, syabul barak Dan setiap jenis makhluk yang diciptakan Allah, ertinya semua alam ciptaannya memiliki peraturan dan undang-undang yang mengatur gerak dan diam di mana ia hidup dan mati. Bergerak dan bekerja sesuai tuntutannya. Merupakan kesalahan yang sangat jelas dan merupakan kezaliman yang mengerikan. Iaitu ketika kita menerapkan peraturan dan undang-undang suatu alam kepada alam lain. Yang berbeza dengannya dari segi penciptaan, berbeza lagi dari segi kehidupan, berbeza penjelmaan dan penampakan, berbeza dari segi makanan dan minuman. Maksudnya, undang-undang dan peraturan yang harusnya diterapkan untuk suatu jenis makhluk tapi diterapkan untuk makhluk lain yang tidak sama karakter dan jenis penciptaannya merupakan kesalahan fatal bahkan dianggap penzaliman. Okey, maknanya apa? Audio kurang baik Alhamdulillah Ni ada orang cakap audio kurang baik Nak kena kuat ke? Ya? Ada, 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 komen Audio kurang baik Selalu every week orang cakap audio tak baik Kau kuatkan terus Kit <laughs> Okay So Dah kontrol eh So uh, Penerangan yang kedua di sini Para penonton kisah Ruki SG Jin daripada dimensi berbeza Apabila mereka hadir Dalam bentuk menjelma Dengan ilmu sihir yang mereka pelajari Maka itu adalah melanggar peraturan Allah Subhanahu Wa Taala kena peraturan alam jin ini dalam dimensi ghaib mereka Dan kami di alam nyata. Jikalau ada manusia ataupun jin yang saling meminta bantuan antara satu sama lain, maka itu adalah bentuk kezaliman seperti mana yang diterangkan oleh Sheikh Abu Al-Barra Usamah bin Yasin Al-Maani. Jadi, please janganlah belajar ilmu-ilmu yang pelik-pelik. Okey. Saya nak um, Kongsi satu ilmu yang saya pelajari Melalui daurah yang saya hadir bersama uh, Ulama dalam ilmu rukyah eh. Beliau mempunyai PhD dalam uh, ilmu rukyah Dan dalam ilmu sihir Beliau ada, uh, menulis pelbagai kitab Namanya Dr. Sa'ad Sa'id Ahmad Abdu Syekh Sa'ad Sa'id Ahmad Abdu Jadi dia bilang macam ini Toh, Bila ada orang yang terkena gangguan kan, Bila orang ada gangguan Mereka akan merawat either daripada Tiga jenis perawat Okay. Tiga jenis perawat. Yang pertama, kalau mereka merawat dari seorang yang namanya sahir. Sahir bermakna ahli sihir. Okay. Yang kedua, Syekh Sa'ad, Dr. Sa'ad mengatakan, kalau orang pergi merawat dengan ahli rohani. Ahli rohani ni nanti saya terangkan apa maknanya. Okay. Dan yang ketiga, merawat dengan ahli ruqyah. Jadi persoalan saya nak tanya kepada penonton kisah ruqyah SG. Yang paling teruk sekali kalau orang merawat ni dengan yang, pertama, yang mana satu? Is it pertama, ahli sihir. Yang kedua, ahli rohani. Ataupun ketiga, ahli ruqyah. Baik. Kita fahamkan sikit pertama, ahli sihir. Ahli sihir ni apa? Dukun lah. Eh? Di mana ada perjanjian di antara dukun dengan jin ataupun syaitan. Dan uh, dalam rawatan ada amalan-amalan tertentu seperti puasa-puasa tertentu. Mandi-mandi bunga. Uh, ataupun mandi uh, benda yang bernajis kemudian minta se minta sebahagian daripada uh, kepunyaan orang tersebut antara contoh bawakan baju yang daripada peluh orang yang kita nak sihir. Jadi ini ahli sihir yang pertama, okey. So rasa-rasa awak ahli sihir ni dangerous ke tak? Okey, saya nak tengok dalam komen lah cuba berikan komen. Okey, si so, saya like ada like. ada <laughs> like punya ni eh. Okey, yang kedua ni ahli rohani. Apa tu ahli rohani? Ahli dalam ilmu kebatinan yang menggunakan jin sebagai khodam Dan mereka kadang-kadang menggunakan jin Islam untuk membantu Jadi persoalan di sini menggunakan jin Islam untuk membantu Terang-terang adalah perkara yang tidak dibolehkan dalam agama Jadi ada orang yang komen lah kan Saya tengok ada video, video lain orang forward kepada kita Ada seorang perawat ni mengatakan menggunakan rijalul ghaib Rijalul ghaib ni maknanya orang ghaib lah untuk sebagai penjaga maka again let's agree to disagree jika kalau anda ada pandangan berbeza tidak mengapa jadi pandangan kami yang keras mengatakan no such thing as manusia gaib untuk membantu dan menjaga kerana itu sebenarnya adalah jelmaan jin jadi ahli rohani ni kadang-kadang mereka bila merawat orang dia akan cakap benda pelbagai yang pelik-pelik tetapi yang lebih membahayakan apabila mereka memasukkan jin Islam untuk jaga awak eh so Agak-agak boleh baik tak? Mungkin baik sekejap je Tapi lepas tu apa jadi? Makin bertambah gangguan dia Makin teruk keadaan dia Okay? tu ahli rohani Yang ketiga ahli ruqyah Ruqyah adalah yang menggunakan ruqyah syariah Menggunakan Al-Quran Menggunakan sunnah Nabi SAW Menggunakan nusra ataupun eksperimentasi tajribat Yang berpegang kepada Quran dengan sunnah Kita dah faham ruqyah ni Dr. Syekh Sa'ad mengatakan Ruqyah ni bacaan Quran Kalau Nusrah ni bermakna Menggunakan benda-benda ataupun eksperimentasi Yang bersih dan sunnah Dengan harapan semoga baik keadaan orang tersebut Jadi saya dah terangkan apa tu Ahli sihir, ahli rohani Dan ahli ruqyah Jadi sekali lagi soalan saya kepada anda Silakan jawab Di antara ni tiga, Dr. Saad Syekh Saad tanya Mana di antara tiga ni paling teruk Jadi cuba berikan jawapan Mari saya tunggu komen Tak ada komen saya tak nak sambung Macam <laughs> gitu eh Okay, okay saya tengok-tengok kitab ni uh, Just for your information Kitab apa ni Nama kitab ni Fake Alam Jin Fake Alam Jin ni dikarang oleh uh, guru kami Syekh Musdar Bustamam Tambusai eh uh, Masya Allah merupakan mentor saya juga Beliau asalnya daripada Indonesia uh, Dan saya didapatkan, diberikan ijazah ataupun pengizinan Untuk mengajar konten kitab ini yang di Singapura kami ada talaki kitab lah uh, talaki seluruh kitab ni baca dari page 1 sampai page habis. Insya-Allah doakan kami lagi 40 page dah habis. Eh okay. semoga diberkati uh, ilmu yang diajarkan oleh uh, Dr. Uh, Syekh Musdar Bustamam Tambusai. Okey. Jadi jawapannya, nombor 2 uh, ahli sihir Safia berkata ahli sihir. Nombor 2 lagi teruk Nurul Dafina Ash, nombor 2. Ah uh, call me menur ahli rohani ahli rohani. Terima kasih ustaz. Terima kasih ustaz. <laughs> al, al ashar al ashar al ashar ni maknanya ni ahli sihir okey ahli sihir yang paling teruk ustaz subhanallah tabarakallah jawapannya adalah ahli rohani jadi kami mempertanya kepada Syekh Saad eh, guru kami kenapa diterangkan ahli rohani lebih teruk jadi Syekh Dr Saad dia berikan satu contoh analogi dia bilang apa tahu kalau kita berada dalam rumah orang dah jemput masuk rumah eh Kemudian datang seseorang menghalau orang tu datang rumah, suruh keluar. Dia dah dijemput tau. Kan? Dia nak keluar senang-senang ke? Jawapannya tidak kan? Okey, beza dengan orang yang menceroboh masuk rumah, kemudian kita datang dan mengusir dan menghalau, mestilah dia kesenang keluar. Tapi berbeza keadaan dengan kita menjemput dan merela dia masuk. Bila datang seseorang untuk menghalau dia bilang, "Eh, aku dijemput masuk apa?" Jadi kami tak faham jadi kami bertanya kepada uh, Syekh Saad Said Ahmad Abdul eh guru kami masa kita berada daurah di Indonesia tu pada minggu lepas begitulah contohnya bagi orang yang merawat dengan ahli rohani kenapa kena ahli rohani akan datang memasukkan jin dalam diri awak tanpa awak ketahui dan bila datang ahli ruqyah untuk mengusir jin tersebut maka ia susah nak keluar kerana dah dijemput jadi kat situ baru saya faham Jadi Dr. Saad mengatakan Antara tiga ni yang paling teruk adalah ahli rohani Dan kami bertanya kepada Dr. Saad Kenapa bukan ahli sihir Sebab ahli sihir ni Dia ni memang terang-terang buat benda jahat Kalau kita datang memecah Al-Quran Jin tu akan pergi kerana apa Dia tidak diundang untuk masuk Tapi kalau ahli rohani Kadang kita Menjemput mereka masuk ke dalam diri kita Bila berlaku gangguan kita sangka sudah baik Tapi jin itu adalah pembohong Okay, jin yang Islam sekali lagi saya pesan kepada anda Jin yang Islam tak akan nak adakan hubungan dengan manusia Apatah lagi membantu kerana mereka tahu hukum Allah Subhanahu wa ta'ala Okay ah, mak, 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 Makik power dia bilang Ustaz ayat yang mana yang mengatakan tentang meminta tolong jin yang diharamkan Ah, Surah jin ayat ke 9 Ayat 9 ke ayat 6 ya, saya cek balik eh Ayat dia Allah Subhanahu Wataala Najim. Wannahu kana rijal min al ins yaudzun birijal min al jin. Fazaduhum rahqa. Surah so, Al Qur'an bermaksud dan ada uh, se seorang lelaki dari bangsa manusia yang minta bantuan dari seorang lelaki dari bangsa jin. Fazaduhum rahqa maka bertambah kesesatan, kerosakan, dosa bagi mereka. Yang penting roh adalah jawapan yang menunjukkan kepada arah negatif. Okey, jadi dalam rukyah syar'i again tak ada namanya nak minta tolong lelaki-lelaki ghaib untuk membantu. Minta bantuan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey. Ah uh, walhamdulillah okay, ayat 6, bukan ayat 9, ayat nombor 6. Jadi saya tutup kitab ni insya-Allah. Uh, minggu mingguan kita kupas-kupas sikit Sebanyak banyak fik alam jin ni lah eh. Masya-Allah buku yang bagi saya sangat-sangat uh, bermanfaat supaya kita tidak lari daripada landasan syar'i. I ha, landasan syariat mengenai perkara-perkara gaib. -perkara, -perkara raib. so kita dah mula dengan definisi jin tadi. Insya-Allah selepas ni kita masuk uh, kongsi kisah ada enam cerita pada hari ini yang nak dikongsikan. Okey, jom kita baca komen dulu. Uh, dari part kita mana ke saya seorang saya baca je semua eh. Ha, uh, tengok komen-komen komen-komen dari atas. Ah, uh, banyak eh. Uh, any form of perubatan yang memperduakan Allah itu kedekan the chronic and avoid at all cost. Betul. Tapi saya tak faham kenapa ada ahli-ahli ruk ruk ya ataupun ahli rawat yang tetap nak gunakan benda-benda gaib. Okey, ni macam gini. Kadang bila jin ini dimasukkan tanpa disedari tu cara macam mana? Contoh eh. Seorang perawat datang suruh mandi bunga, suruh puasa yang pelik-pelik, suruh pantang jangan makan ini, jangan makan itu, suruh Kata orang tu Amalan-amalan uh, yang pelik-pelik Suruh amal baca, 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 baca. Kemudian tiba-tiba ada kuasa luar biasa Para penonton kisah RUKIG Secara tidak sedar You dah buat satu perjanjian dengan mereka Kerana sanggup mengikuti syarat Yang ditetapkan oleh jin tu sebab asyik kena gangguan Dan banyak daripada kes kami bila merawat Ramai yang apa Yang bukan jatuh sakit ataupun gangguan Orang yang belajar Tapi eh, ahli keluarganya, isterinya, anak-anaknya keturunan dan sebagainya, okey? Nikita itu ustaz Saya pernah diberitahu Bahawa jin boleh merosakkan Sistem dalam tubuh kita Sehingga seorang itu Boleh mendapat penyakit Seperti koin kanser Sejauh manakah betulnya MasyaAllah Tabarakallah Ini adalah uh, Salah satu uh, Possibility Yang boleh jadi Okay uh, tu Sebab pentingnya untuk sentiasa merukyah diri dengan bacaan Al-Quran. Ala kulli kalau yang mengizinkan juga adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang sakit yang menimpa adalah untuk kita merapatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, next komen. Uh, Ustaz Ruk tanya, ada ke sihir yang menggunakan ayat Quran untuk menyihir orang? Yes, ada. Tapi jangan salah faham, bukan bermakna Al-Quran ni boleh membuatkan sihir. Tidak. Tapi dia macam gini. Apabila syaitan ataupun jin kafir nak kita tak sadar yang kita buat ni salah Tanpa disedari Diselitkan sedikit sebanyak Al-Quran InsyaAllah pada episod mendatang Saya dah terangkan kepada Kit eh. Dulu saya ada buat uh, kursus uh, Memahami sihir Dan banyak ilmu-ilmu sihir yang Diajarkan dalam kitab-kitab merepek ni Saya ada screenshot-screenshot dia Hari ni saya lupa nak uh, forward kepada Kit Jadi saya tunjukkan okay. Contoh satu amalan ni Kalau nak buat Kena ambil Uh, darah binatang kena sembelih binatang tanpa menyebut nama Allah tapi kena baca Al-Quran tulis tampal pada binatang bangkai tersebut. Jadi, apa logiknya kalau sihir tu berlaku? Bermakna jin itu suka tengok anda membuat benda yang salah dan mensyirikkan Allah, maka dia akan bantu. Jadi itu maksudnya, eh. Okey, Nikin, Okay ni dah jawab. Next komen. Ini macam tanya jawab Ustaz Ruk dalam KRZ pula, eh. Ah, uh, salam Ustaz Ruk di Indonesia ada kepercayaan tentang Nyai Roro Kidul atau Ratu Lautan. Eh, saya dah terangkan ni dalam kita punya uh, podcast Spotify. Eh. Sesiapa yang pakar pakai warna hijau akan disambar ombak besar. Adakah ini perbuatan jin betul? Dalam kitab Risalah Pelubur Jin Leluhur karangan Syekh Faizal Hidayatullah, ini ha, pun guru kami juga dalam ilmu ruqyah. YouTube channel dia Muhammad Faizal Official eh Faizal Hidayatullah just watch. Dia ada buat satu kitab ni Risalah Pelubur Jin Leluhur kitab yang khususnya membicarakan tentang persoalan saka ataupun jin nasab eh jadi pada permulaan tu ada orang yang buat satu ritual yang dinamakan sebagai menyeru uh, siluman Nyai Roro Kidul yang ber, uh, rupanya tu kalau hadir dalam penjelmaan seperti seekor ular apa kegunaan dia tu akan mendapat kekayaan tapi sementara sahaja kerana Nyai Roro Kidul akan minta Uh, tumbal ataupun sacrifice. Satu perkara yang Nyai Roro ni sebenarnya jin lah eh. Okay, dapat uh, tunaikan hajat anda, dia minta dengan satu nyawa. Walayyadzubillah eh. Okay. Uh, Assalamualaikum Ustaz Ruk Steam boleh diterjemahkan sebagai wap oh, Okey betul lah eh. Ada per ada perbahasan ulama yang panjang Kalau jin ni daripada api uh, wap lah Wallah ta'ala alam Okey maybe last comment lah eh. Suara Ustaz makin maju alhamdulillah jangan jangan lupa sebut masya-Allah tabarakallah tak pasal-pasal saya kena ain nanti. <laughs> Okey nanti saya uh, kongsi kepada anda nanti pada pertemuan uh, mendatang apa yang Syekh Dr. Saad Said Ahmad Abdul mengajarkan kepada kita mengenai ain. Which is Ain adalah gangguan yang lebih teruk Para penonton kisah Rukia SG kita mulakan dengan kongsi kisah yang pertama Dan episod kali ini ditaja oleh Elfi Muni dan Leha Ramli Jika anda ada persoalan atau ingin hal urusan jual rumah, beli rumah dan sebagainya Dipersilakan untuk hubungi nombor yang tertera Eh salah sini Nombor yang tertera di bawah Elfi Muni dan Leha Ramli Terima kasih kepada mereka Alhamdulillah mereka menaja setiap episod kisah Rukia SG Okey jom Uh, saya mulakan dengan satu cerita. ni nama cerita dia Gangguan di Bilik Air. Eh? Assalamualaikum Ustaz Zulun dan Ustaz Tam. Ustaz Tam tak ada kat sini. Eh tadi uh, Anan nampak komen kisah Dukit Azi betul eh? Uh, tunggu. Oh sound. Okey, okey, okey. Ingat Tam. Ustaz Tam, di manakah anda? Eh? Okey. Firstly, I want to say big thank you for all the information shared this last few months. Alhamdulillah. Okey, saya menggunakan spray Rukia untuk pagar rumah. Kelmarin, saya terbangun untuk buang air kecil pada pukul 2 pagi. Se- uh, sudah saya duduk di water closet ataupun toilet, saya terdengar ketukan di tingkap bilik air. Saya ingatkan ada orang di void deck. Rumah saya, ustaz, tingkat 2. Tapi bunyinya betul-betul di luar tingkap saya. Lepas tu saya terdengar bunyi seperti orang humming Hmm gitu. Tapi high pitch daripada tingkap. Si attach bunyinya saya yang buat. Okay. Saya dah tak jadi buang air. <laughs> ha, dah kena kacau tak jadi buang air. Dan saya tak boleh tak toleh belakang ke tingkap. Saya terus laju keluar dari bilik saya, Ustaz. Soalannya, Ustaz, jika kita diganggu di bilik air, bagaimana kita boleh mengatasi gangguan seperti ini? Yang saya tahu di bilik air cuma boleh dibaca dalam hati. Tapi boleh tak digunakan spray rukyah di bilik air? Bunyi gangguan ini considered dari luar rumah saya. Terima kasih. Nak dengar tak bunyi dia? <tuh> <tuh> dengar sekali lagi <tuh> bunyi dia eh? Bagi yang mendengar Guys Ini bukan suara betul Ni dia rekod balik <laughs> Okay Pengirim dia rekod balik Okay Pertama dan utama uh, Saya nak kasi komen Saya dulu Pun sama juga Pernah tinggal di daerah Yishun Rumah tingkat 2 Kadang-kadang memang ada bunyi pelik-pelik Tapi Suara macam gini Tahu tak bunyi apa? Kit, macam bunyi apa Kit? Bunyi pipe kan? Ada bunyi pipe Ha? Huh? Pipe motor <laughs> Kadang-kadang bukan pipe motor Kadang, -kadang bunyi pipe uh, Kalau orang dah flush Kan nanti air yang nak Kata orang tu refill balik dalam jamban gitu tu kan Bunyi dia macam itu Jadi saya berpandangan Mungkin tu bunyi uh, Jamban lah eh Kalau nak saka baik Pasal bunyi dia sama ni. <laughs> saya dengar macam kereta racing Tapi bukan kereta Kereta racing <laughs> Okey, itu dia Kisah singkat yang pertama Eh dah berbual-bual dah 30 minit eh Okey, jom kita baca komen. Ada banyak komen lah dekat atas tu. Ya, nak, nak baca juga. Interesting juga ni. Eh ya, saya tahu anda suka dengan kisah Ruki SZ kerana apa? Kerana ada interaction. Eh. Uh, Eric Alamantil, ha ha ha, suara enjin kereta. Enjin kereta lain. Itu racing, kereta racing. Eh. Uh, Zainuddin, bunyi macam mene, me, apa tu? meneran. <laughs> Allahu Akbar. Okey, uh, Ingatkan cerik dalam air Tadi saya nampak komen tadi Ingatkan cerik dalam air Tu macam bunyi cerik, cerik air panas kan Okay atas Atas kaki tadi ada panjang-panjang tu Pasal sihir tu apa dia Ha ah, ni Zan Goku Dia bilang Uh, sihir yang menu, menggunakan Al-Quran Mereka menghina Al-Quran untuk mendapatkan bantuan syaitan Yes, betul Jadi rukyah dari Al-Quran dan keyakinan pada ayat, ayat Allah Dua perkara yang berbeza Masya Allah Ni ada orang member sampai berbual-bual eh? Komen-komen satu sama lain eh. Okey Ustaz, how about the nations born before the birth of Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? The revelation of Quran. How they cure themselves from black magic? Okay, good question. Bermakna rukyah ni kalau kita lihat daripada ancient civilization, memang ada cara rawatan rawatan mereka yang berbeza-beza. Ada yang menggunakan jin juga untuk membantu mengeluarkan jin. Okay, ini dinamakan sebagai nushroh, nushroh yang haram. Ada yang nushroh yang syar'i. Eh, kalau kita tengok pada zaman uh, zaman Firaun sebagai contoh zaman Nabi Musa alaihi salam tentera-tentera Firaun adalah ahli-ahli sihir jadi mereka kalau sakit mereka menggunakan sihir juga eh itu sekadar yang kita faham daripada penerangan uh, ancient ancient civilization okey Olivia dia bilang saya pernah dengar bunyi high pitch tu ni dulu semasa bekerja 24 jam gym pukul 2 pagi oh really eh okeylah uh, Muhammad Haris kat bawah tu dia bilang bunyi angin tersepit Okay, saya <laughs> saya berpandangan mungkin tu bunyi uh, ni lah bunyi bunyi kalau uh, kita flash jamban tu kan nanti ada bunyi pipe masuk lah. Wallah taala alam eh. Okay, uh, Ustaz jadi kalau gangguan dalam toilet macam mana? Takkan nak azan dalam toilet? <laughs> <laughs> jangan azan dalam toilet. Kira macam gini eh sebelum masuk. Jangan lupa baca doa masuk tandas Allahumma inni bika minal khubuthi wal khaba'ith eh. Kerana apa? Mesti yakin Bila kita baca Maka syaitan-syaitan akan dihalau Yang menjaganya adalah para malaikat okay? Tapi kena yakinlah Bila kita baca doa Yakin dalam keadaan seperti itu okay? Dan yang kedua Kalau betul ada gangguan dalam toilet okay? Kadang akan hajat secepat-cepatnya kan? Kemudian dalam toilet itu mula berwuduk okay? Dalam wuduk Kalau kita nak ambil air wuduk Dalam toilet tu kan Kalau baca kan tak boleh baca kuat Baca perlahan ataupun baca dalam hati Buatlah benda-benda kebaikan okay, InsyaAllah gangguan tu tak akan datanglah. datang lah Nah kalau contoh masih ada gangguan maknanya memang rezeki engkau lah. <laughs> Kerana apa? Kerana ada gangguan dan gangguan itu adalah ujian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Alright. Okey, walhamdulillah kita teruskan dengan kongsi kisah yang kedua. Okey, ini kisah daripada siapa ni? Cerita dia panjang eh. Oh tak panjang sangat. Okey. Uh, kiriman email daripada tu tak boleh sebut namanya dia bilang my stories. Okey. Assalamualaikum Ustaz Ruk, Ustaz Tam, sponsors dan KRZ. I have two experiences to share but ada soalan saya nak tanya. If nak share story saya, bilang saya episod berapa, terima kasih. Maafkan saya kerana panjang sangat. Bismillah. Saya menghadapi sakit pada tangan kanan saya dah berapa bulan dah ni dia bilang. So satu hari Saya nak pergi klinik Nak pergi cek lah Jadi doktor diagnose sebagai Tendinitis Or a simple term Overuse wrist tendon eh, Due to work or doing chores lah ah, Masya Allah Doing chores eh After that I call my auntie To tell her about it And she said Datanglah rumah nanti Pak Cik kau urutkan tangan Okay, dia tangan eh. Both of them are like my second parents lah because kita rapat. Bila saya sampai di rumah mereka, my pakcik immediately ambil botol air suam dan baca ayat Quran which I tak ingat ayat apa. Then he siram air tu pada tangan saya. Okay, dia macam merukiahkan, membantu merukiah ni. Okey. Then dia cakap, ah, ada benda tak bagus ni. Jahat sangat sampai beluru mecik semua meremang. Wah, Masya Allah. Dia boleh rasa eh. Saya pun terkejut. Because saya dah ikut podcast and saya rasa dia macam reflect flag <laughs> okay. Tapi disebabkan saya menghormati beliau dan uh, makcik saya, saya tak nak cakap apa-apa dan balik rumah. Malam tu, all the way sampai pagi, saya self rukyah, Baca surah yang ustaz-ustaz share dekat podcast. To be honest, tangan saya masih sakit. And I believe it's just overuse and not pasal ada jin. Setuju? Ini mungkin tak ada kena mengena dengan benda-benda gaib ni eh. Tu sebab kalau perawat-perawat yang rasa-rasa bila nampak, ni kan, hati-hatilah rawat dengan orang-orang macam gini eh. Tak pasal-pasal tak ada apa-apa jadi apa-apa pula. Okey. Okey, cerita yang kedua. Saya ada mimpi ditindih. Dan saya betul-betul ingat pada jam 4 pagi dan pagi pada hari Sabtu. Ada pada malam tersebut saya tak boleh tidur. Setiap jam mesti terbangun. Saya tahu ini hanya mimpi because saya nampak diri saya uh, struggling eh bila dihempap atau ditindih. Seriously I try to open my eyes and all I see weh seram apa. Guys, nak tahu dia tengah kena tindih tu dia buka mata apa yang dia nampak. Dia nampak rambut hitam di mata guys. <laughs> Aduh. Saya tak tahu lah tu rambut saya ke bukan kan. Tak ada nampak benda-benda lain atau nampak apa-apa yang lain. So bila dalam mimpi tu saya tak boleh baca doa. Oh nak kejut suami saya yang berada di sebelah kiri saya. The next thing I know saya terpekik ustaz ketakutan. Kerana dalam mimpi tu rasa macam betul. Suami saya terbangun because dia dengar saya pekik. Then dia cepat-cepat kejut saya. You, you bangun, you bangun. Saya bangun. Dan teruskan baca surah Al-Fatihah tanpa henti sampai saya tertidur lagi. Memang time tu ayat lain dah terus tak ingat cuma ingat surah Al-Fatihah. But as of now, tak ada ada mimpi-mimpi seperti ini. Okay. Jadi soalan dia, possible ke sakit tangan tu pasal ada benda tak bagus? Depends. Ni okay, kadang uh, kadang kalau kita ada sakit-sakit seperti itu, kemudian asyik mimpi-mimpi tak baik, kemudian asyik nampak-nampak benda-benda jelmaan-jelmaan yang pelik, okey. Kemudian dengar-dengar suara yang pelik, ada kemungkinan either ada gangguan jin, kalau tak pun kemungkinan boleh terkena gangguan ain. Ha tapi dalam hal ini saya tak boleh nak terus cakap anda terkena ain ke atau gangguan jin ke apa. Kerana kita tak ruqyah, saya tak interview awak secara uh, mendalam, jadi kita tak tahulah Ala kulli hal teruskan baca ayat ruqyah suratul Fatihah dalam air tasiram ya je. Kalau ianya medical, kita minta kepada Allah kita merawat diri kita dengan bacaan al-Quran. Eh, semoga satu hari diberikan ke kesembuhan. Okey, poin yang kedua. Kalau mimpi ditindih tu gangguan ke tidak? Memang gangguan. <laughs> dalam keadaan subconscious selalunya jin akan mengganggu. Yang ketiga, soalan ketiga. Sekiranya if anyone happens to kena tindih atau mimpi ditindih lebih dari sekali, what should we do? Saranan saya, carilah kasturi, kasturi kijang ke, kasturi hitam ke, kasturi putih ke, bacakan ayat-ayat ruqyah, tiup pada kasturi tersebut, pakailah sebelum nak tidur. Insya Allah diberikan kesembuhan kalau ia ada gangguan jin. Terima kasih Ustaz for answering my questions. Saya dah dengar every everyday time nak pergi kerja dan bila habis kerja, memang tor baik. Masya Allah, terbarakallah. I used to hear horror podcast before, but kadang-kadang sampai terbawa-bawa time nak tidur malam. But KRSG just another world lah Not too scary And sangat bermanfaat That's all from me Take care everyone Jadi take care uh, ha, Pernah Penggilan kita ni bilang Take care everyone Alhamdulillah Selesai cerita yang kedua Tengok masa uh, Dah 46 minit eh Sekejapnya Masya Allah Okay jom kita pergi kepada komen uh, Setahu saya Jin apa tadi saya nampak tadi komen Komen dia bilang Setahu saya Yang tu yang uh, Kau pilihlah lah daripada atas Keith Eh <laughs> ya. Yes, ya Sfirash, tahu saya jin semua sama cuma dalam bentuk berbeza. Uh, dia ada beza maksudnya apa tahu. Tak semestinya jin yang baik kan boleh ada kebolehan nak menjelma. Jin yang mengganggu anda selalunya adalah jin yang sahir, ahli sihir atau jin yang jahat. Antara contoh kalau jin marid ataupun amir jin amir ni penunggu ataupun jin-jin ghawas. Yang bermakna jin ni memang memang jahat lah eh? Dan tak semestinya semua jin tu ada kebolehan untuk menjelma untuk mengganggu Tak semestinya eh? kalau, dah kalau dah menjelma mengganggu bermakna kita tahu ni jin jahat Okey, Assalamualaikum Mustaz Ruk Ada beza tak jin orang Asia dengan jin orang Arab? <laughs> Bezanya dari sudut mereka tashkil ataupun menjelma Ataupun kadang-kadang bila kita terganggu Mereka mengganggu minda kita Sehingga kita nampak jelmaan pada masyarakat itu Penjelmaan yang menakutkan Contohlah orang Melayu ni kan takut kalau nampak pocong Bagi saya pocong tu satu penghinaan sebenarnya Kenapa? Kerana orang Islam bila meninggal Ditutup dengan kain putih sebagai tanda kebersihan Dan diletakkan dalam liang lahat Jin ni pula pergi ambil bentuk pocong lompat-lompat Tak ke satu penghinaan tu okay? Hafiz the ahli kubur Ahli kubur eh Salam ustaz Uh, best lah dengan cerita ni Masya Allah, Allah, Doakan tabrik Ustaz, Abi kalau saya kerja buat dapur kubur Dengar bunyi-bunyi ni Nak cabut ke? Nak nangis dulu baru cabut <laughs> Jangan cabut Eh, Kalau kau takut Lagi dia suka Kalau berani, insya Allah tak jadi Apa-apalah eh? okay, Ada komen lagi Dr. Kurt Ustaz nak tanya, kalau dalam rumah atas siling, siling-siling, ada dengan bunyi merangkak besar itu gangguan stage 1 ke stage 2 ke? Dia turun main lampu pintu Kan macam tu kan? Oh Okay uh, Itu boleh jadi tanda-tanda gangguan juga Saya sarankan Bukalah, mainkanlah ayat-ayat Al-Quran eh, Surah suratul baqarah ke Untuk menghiasi ruangan rumah kita Dengan bacaan Al-Quran lah Dan ambil air Bacakan surah safat ayat 1 hingga ayat 10 Ini tajribat daripada Uh, seorang tabi'in eh. ini bukan amalan suka-suka bermakna ada dalilnya daripada zaman tabi'in tentang membaca surah Saffat ayat 1 hingga ayat 10 tiup pada air cuba spray rumah kalau ada kasturi masukkan dan tengok bunyi itu masih ada ataupun tidak eh okey kita teruskan Syamsul Rizal salam ustaz KRZ semoga kalian sihat selalu dan dimudahkan kerusakan amin nak tanya ni minyak kasturi itu is minyak kasturi kijang eh is it the same thing kasturi ni uh, Bermakna musk M-U-S-K tau Dia ada kasturi hitam Dia ada kasturi putih Dia ada kasturi kijang Dia ada macam-macam lah eh, Tapi yang saya gemar secara personally Adalah kasturi kijang Kerana bau dia sangat harum eh, ha? Ini tergerak pula ni okay. Next komen Salam Ustaz Cenderawasi Betul ke dalam rumah tak boleh gantung gambar Macam mana pula ada yang menggantung gambar Wali-wali Allah Ha uh, saya berpandangan kalau gambar-gambar yang diukir, di, dilukis oleh tangan Sebaiknya jangan digantung Itu saja komen saya Jadi faham fahamlah apa yang saya nak masukkan di sini eh. Uh, ni macam mana sebut nama dia ni QLK Saya pernah diganggu oleh cik pun di luar tingkap toilet Bila nak berwuduk untuk subuh Alhamdulillah saya teruskan berwuduk Considering dia very close to me bam satu badan Hawa panas tersangat Kalau dah selalu-selalu nampak cik pun ni kan Takut tu dampingan tau Eh, dampingan bermana apa adalah jin mana yang sama ada tersuka awak ke ataupun kalau jin tu memang daripada keturunan atas ke apa kan it's not a good sign eh selalu nampak-nampak macam ini. okey ada yang a uh, yan uh, Jepun salam ustaz kalau selalu mimpi kena ganggu tapi selalu di rumah lama rumah lama tu pernah semalam ke macam mana okey saya pernah baca sebahagian penerangan daripada uh, ahli rukyah dia bilang apa tahu kemungkinan kalau jin yang mengganggu tu dinampakkan Uh, berasalnya dari rumah tersebut. Wallahu alam sejauh mana kebenaran tersebut, eh. Okey. Uh, Boboi lain Ustaz Kalau saya mimpi berperang dengan binatang buas atau berbisa Tapi saya dapat atasi binatang tersebut Adakah itu satu gangguan jin? Syekh Wahid Abdul Salam Bali dalam kitab Wiqatul Insan dan Syaitan Dalam mendiagnos orang terkena gangguan Beliau akan tanya Ada diganggu binatang dan jika kalau ada berapa ekor binatang yang mengganggu Syed Wahid mengatakan Kalaulah satu anjing mungkin satu jin Kalau dua anjing mungkin dua jin Walau ta'ala alam bisawab Hanya pandangan daripada uh, Imam Ruqyah lah Syed Wahid Abdul Salam balilah okay, Kalau you perang you menang Alhamdulillah means you fight again. <laughs> you, you, victorious Okay Baik ada masa lagi Sekarang Oh uh, dah nak satu jam dah Masya Allah Okay Jom kita sambung uh, Cerita lagi Ada banyak ni kat email ni Okey. Ni nama tajuk dia tak panjang, panjang sikit ni. Okey, tak panjang sangat. Nama tajuk dia ialah Assumptions Assumptions. <laughs> exactly. Apa benda assumption kan? Okey, jom kita dengarkan. Assalamualaikum Ustaz Ruk dan Ustaz Tam. Waalaikumsalam. Nama saya Anonymous. Ah, uh, tadi sebut nama dia. Panggil Siti lah. Bukan nama sebenar, eh. Saya Sebenarnya pernah share pengalaman saya di episod 113 di podcast Tentang the series of things yang berlaku kepada saya Jadi follow up Saya buat apa yang ustaz telah uh, apa, nasihatkan Saya mandi air bidara Pakai wangian kasturi berwuduk sebelum tidur Everything yang saya mengalami pun Alhamdulillah sudah berkurangan Alhamdulillah Cuma kadang-kadang adalah gangguan Tapi taklah ekstrim Okey, saya nak share satu kisah ni. Okey. Saya dulu akan habis kerja lambat, I will only keluar office lepas pukul 9 malam. Kadang-kadang pukul 11 malam ataupun pukul 12 malam. Office saya dulu berada di aku sebut je tak pedulilah Kalang. <laughs> dan saya kerap sangatlah balik lambat. Ni post-Covid time so office selalu kosong dan selalu sunyi. Baru-baru tu dekat office balik lambat tak ada apa-apa yang jadi. Tapi makin lama semakin ada gangguan. Office saya ni jenis dia besar open space. You can see from one end to another. You can nampak semua orang dalam office tu. Pernah beberapa kali saya seorang di office dan jam menunjukkan jam 9 malam. Okay. Saya mendengar ada bunyi macam orang ketuk kabinet metal dengan sekuatnya gitu eh. Mengetuk dengan dengar, dengan betul-betul kuat-kuat aku ketuk. <teriak> terkedut kip. Saya cek. Carilah dari mana bunyi tu. Tapi saya sedar yang saya ni seorang je ustaz. Tak ada orang lain. Dia bunyi lagi. Kali ini beberapa kali bunyinya. Saya buat bodoh ustaz. Tapi sebab dah banyak kali, saya pun naik boring. Ustaz nak tahu apa saya buat? Saya hentak balik. Bunyi dia macam gitu. Saya sama juga. Lawan dia Ustaz. Gitu. Ustaz. Bunyi itu terus hilang. So this happen. Jadi saya buat bodoh. Sebab ada deadline submission yang saya kena submit pasal hal kerja. So lantaklah. Saya tak layan. <laughs> okay saya sambung eh. Suatu hari itu macam biasalah. Dia macam tak stop hentak-hentak. Saya apa lagi? Dan lepas submit, saya balik, saya buat bodoh je. So dalam perjalanan menghala ke MRT, saya terpandang sesuatu atas pokok. Dalam hati saya dah berbisik, Allah, tak cukup ke kau ganggu kalau kau office kat sini pula kau nak ganggu ni? Ustaz, tahu tak saya nampak apa? Saya nampak bayangan putih yang berada di atas pokok macam layang. Saya ni type yang akan pastikan apa yang saya nampak Jadi saya beranikan diri untuk double check Saya jalan Dah jauh sikit dan pusing untuk lihat benda putih tu Ustaz Nak tahu tak apa saya nampak? tak ah, Tunggu-tunggu kan? <laughs> Ustaz, tisu melayang atas pokok lah Ustaz Ya Allah <laughs> Saya ada share satu clip for your reference lah eh? Hati dah macam melompat Ustaz Cek-cek tisu rupanya uh, Dia ada satu video Nanti saya, nanti saya share Nanti saya share nanti pergi kat kamera ni Okay Yang lagi satu pengalaman pula Ustaz Ini kat rumah Saya tersadar pada jam 3 pagi Dan terpandang Macam ada kain putih Yang terapung-apung di dalam bilik Di belakang pintu saya bangun nampak kain tersebut Saya terpekir Allahu Akbar Ustaz Tahu tak apa yang saya nampak tu Ustaz telekong saya sendiri Ustaz Ya Allah Saya pun terkejut Saya terketawa sendiri Kau ni cerita apa ni <laughs> Tapi hakikatnya You see eh You takut sangat Benda yang sebenarnya Benda biasa pun You ingatkan gangguan Macam mana ni Eh Okay Tu saja Ustaz nak share Kadang-kadang ni our minda ni mainkan perasaan. Kalau saya tak check dan tak ikutkan perasaan takut, rasanya akan assume ni mesti hantu. Saya akan tanya diri saya sendiri. It might not be what I think it is. Maybe assumption. Okay, check lah. Ha, eh? Tak seram Ustaz, tapi saya ingat balik, saya masih boleh ketawa. Terima kasih Ustaz kerana sering menghiburkan and having this podcast. Like a lot of people have mentioned, you both, even your sponsors have benefited many. Masya Allah, tabarakallah. Semoga Allah grant all of you involved in creating the podcast and YouTube live possible barakah. Okay. So saya nak tunjuk video dah ni. Okay. Saya pergi sana eh. Kamera boleh? Saya hantar what's WhatsApp tapi dia punya sounder ni mm mute -hmm. oh. Ah, dia punya audio dia mute kan dulu Okay saya hantar pada Kit Nanti Kit play lah eh You guys tengok sendiri video tu Cuma saya minta uh, audio dia mute kan Because ni diterangkan oleh pengirim lah Okay kau check Kit Okay maka Assumption assumption Jadi saya baru faham lah Tajuk assumption assumption ni apa Alah kadang kita nampak macam hantu eh Tapi bila check Sebenarnya kain putih Entahlah siapa punya Err uh, Baju ke apa ah? Dah boleh play? Okay Boleh audionya matikan Okay tu video dia ah, Tu audio dah tutup dah tutup kan Okay Silakan play ah, Play Ha ah, nampak Ha <laughs> ah, Play lagi Cuba play lagi Ha ah. Tengok video tu Ha, Pontian nak terbang ke tu? Tah, kain tisu mana dah tersangkut kat atas pokok. <laughs> Alright, okay. Jadi saya suka perkongsian seperti ini di mana you ingatkan tu gangguan padahal bukan gangguan, engkau gangguan sebenarnya. <laughs> okay, Alhamdulillah kita baca komen sebelum kita teruskan. Ada uh, orang cakap jangan share kat YouTube nanti makcik takut. Alah, tak seram pun. Eh? Okay, tengok atas banyak ni komen eh. Eh uh, dan Dr Kurt ustaz nak tanya kenapa ada manusia dengki kuat sampai sanggup hantar sihir pada orang tak bersalah padahal orang yang kena sihir tu buat hal sendiri je tak bergaul tak main social media tapi kena juga you need to bezakan kalau ni gangguan sihir atau terkena hasad atau ain tau okay said you need you see eh, when you tuduh orang buat sihir dia pergi jumpa dukun dan kemudian bayar dukun dan dukun tu buat se -se uh, some ritual untuk memastikan jin datang attack you tau okey kadang-kadang pasal hasad orang Eh, dia pandang awak Dia ada rasa jealousy Kemudian binasa lah Jadi kebinasaan eh. Okay next komen Banyak eh uh, Nur sampai saya pakai minyak kasturi Makin bau tak sedap Ui gangguan <laughs> Kasturi sepatutnya bau yang wangi eh Salam so, Ustaz uh, Kalau orang pengubat cakap dia akan usulkan dari jauh Macam mak maknanya reflect tak? Thank you uh, Bagi saya reflect Melainkan kalau dia buat video call kemudian bacakan al-Quran kepada you maka itu uh, rawatan yang dibolehkan ni eh. sesara peribadilah eh okey banyak banyak komen ni eh. Abu Dhabi UAE, UAE. masya-Allah ada orang daripada UAE kit pun Keith sampai tak tahu nak pilih mana satu eh komen-komen oh nimi mini ustaz kita mendapat tahu setiap manusia ada jin korin mengapa dan bolehkah dia berinteraksi dengan kita good question Para penonton kisah Ruki SD Kalau awak tengok movie Korin tu kan Dia terangkan dia gunakan Korin untuk menjadi katuran tu gangguan Itu sebenarnya pemahaman yang salah Jin Korin Allah jadikan mereka hanya berpengaruh Membisik insting untuk melakukan dosa Kerana Allah SWT bila lahirnya manusia Ada dua Korin sebenarnya Korin dari malaikat dan Korin daripada, korin daripada syaitan hanya satu korin syaitan yang diislamkan iaitu korin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan boleh tak dia berinteraksi dengan kita? Jawapannya tidaklah. Jin korin tidak ada upaya untuk men, uh, kata orang tu mengganggu seperti ahli sihir. But there are pandangan yang mengatakan jin korin juga kalau orang dah meninggal boleh juga menyerupai dan mengganggu. Wallahu taala alam bisawab eh. Uh, bagi pandangan saya simple Kadang-kadang bila kita masuk rumah, kita nampak ada mak kita kat luar, sekali masuk toilet, masuk bilik, mak baru keluar toilet, Maka yang yang menjelma seperti mawa adalah jin pengganggu eh. Uh, ini Zainuddin eh. Bagaimana dengan kitab dari malaikat Harut Marut yang ditujukan kepada pengikut-pengikut pada masa itu? Tapi ia tidak boleh diamalkan. Okey, soalan baik Zainuddin eh. Perlu kita faham dalam surah Baqarah ayat 102 tentang Harut dengan Marut, Allah menceritakan buka kitab tafsir ada penerangan bab itu. Yang wama unzila alal malaikaini bibabil Harut wa Marut dan diturunkan sihir itu kepada uh, dua malaikat yang namanya Harut dengan Marut di bahagian Babylon ataupun di Babil. Okey, segini ceritanya. Sesungguhnya pada waktu itu banyak manusia yang mengamalkan sihir. Maka Allah menurunkan rasul daripada golongan malaikat Harut dengan Marut untuk mengajarkan kepada manusia yufariqu bainas sihir dengan ghairi sihir. Mengajak mengajar manusia membezakan mana yang sihir dan mana yang bukan bukan sihir eh jadi diajarkan uh, dan diterangkan innama nahnu fitnatun fala takfur kami adalah ujian maka jangan engkau mengufuri mana jangan praktis Okay, so dia menerangkan tentang bezanya antara sihir dengan yang bukan sihir Okay, ada lagi banyak cerita ni eh okay. uh, kita teruskan dengan uh, perkongsian kisah tak banyak sangat Nama tajuk dia An Eeriness in MRSM Apa tu MRSM? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh To my dearest Ustaz Tim And not forgetting Ustaz Ruh Kau buat main nama kita <laughs> Okay, Kau Ustaz Tam dengan Ustaz Ruknuddin Okay uh, Saya terangkan uh, I'd like to share a bit of my eerie experience Bila belajar di satu MRSM di Malaysia which is situated in one of military base. Kik okay, kau Google ni MRSM tu apa? Is it military? MRSM Malaysia. Hmm, siapa yang boleh jawab? Uh, ah tu ah, apa tu MRSM? Oh. Is it? Bukan eh? Oh college. Okey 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 college eh. Okey. Uh, situated in one of military base. Oh okey. I think it's better for me to ceritakan uh, The series of events Itu Aaron nak cakap Ismara Junior Science College Center Ustaz Oh, okay Maktab Rendah Sains Mara Okay, terima kasih guys Okey. <laughs> Nurul Dafina Saya tak boleh Saya pun tak boleh bawa minyak kasturi Nanti saya pening kepala <laughs> Okey. Saya teruskan Ingin saya mulakan dengan kisah peribadi sendiri pada ketika itu kami sedang dalam tahun peperiksaan SPM Ini kisah daripada Malaysia guys Terima kasih kepada rakan-rakan Malaysia yang sedang menonton Dan saya suka mengulang kaji sehingga lewat malam Ketika saya sedang mengulang kaji di setiap koridor bilik saya Dalam keadaan meniarap pada waktu menghampiri jam 12 malam seorang diri Tiba-tiba Saya dapat rasakan seperti disentuh oleh angin yang lembut di leher belakang saya Serius lah <laughs> Okay Ini membuatkan saya rasa meremang Lalu saya segera kemas buku Dan segera tidurkan diri Di atas katil Sambil melihat rakan sebilik Yang telah pun lama nyenyak Sehinggalah saya pun sendiri tertidur Kejadian terakhir yang saya alami berlaku Dalam keadaan yang lebih kurang sama Tapi agak lebih lewat sekitar jam 2 pagi Ketika itu saya sedang bersiap untuk tidur selepas siap mengulang kaji dan dalam perjalanan menuju ke bilik air yang terletak di hujung blok asrama kami. Kenapa it's not a good idea kalau dekat asrama? Kan, toilet mesti jauh. <laughs> Lepas tu nak pergi toilet, bayarlah. Tiba-tiba Ustaz, saya terdengar bunyi. Nak tahu bunyi apa Ustaz? Hmm, korang mesti tunggu eh, ingatkan bunyi apa macam suspense eh. Bunyi seperti bayi menangis <San -sukur> Gitu ke bunyi dia eh? <San -sukur> okay. Saya cuba juga untuk memastikan Arah sebenar bunyi itu Sehingga hampir turun tangga Blok ke tingkat bawah Dalam hati saya ni Anak siapa boleh nangis-nangis ni -nangis malam-malam tetapi arahnya tetap tidak berganjak lalu saya menganggap itu suara anak warden yang menghuni di kawasan MRSM. Ketika saya sedang cuba melelapkan mata, saya teringat rumah-rumah ya, warden adalah jauh, Ustaz. Kena terletak di sebalik ruang makan para pelajar. Lalu saya cepat-cepat baca doa tidur dan terus terlelap. Saya akan sambung kisah-kisah misteri di MRSM yang saya pernah huni Berdasarkan cerita-cerita yang -cerita disampaikan daripada senior sini kami Ianya mungkin boleh memberi pemahaman terhadap situasi dan suasana mistik yang telah berlaku So sekarang ni saya dah baca ni An Irriness in MRSM Dia ada sambungan So ni sequel dia eh Saya sambung cerita dia Ada komen Ya Allah baby tu baby ganyut Ah, Gitu eh Okay Sambungan and eeriness in MRSM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seiring kejadian-kejadian seram yang menimpa diri saya, saya telah mendapat tahu daripada rakan-rakan tentang sejarah MRSM tersebut. Again, saya tak tahu eh ni kisah benar atau tidak, hanyalah disampaikan oleh pencerita ni. So, kita tak boleh men men mensahihkan apa yang telah disampaikan eh. Anggap hanya pengetahuan saja. Okey. Adalah dipercayai bahawa kawasan yang marasim itu pernah menjadi sebahagian daripada kawasan hutan simpanan bagi latihan pihak tentera. Okey. Berdasarkan cerita yang diturunkan daripada batch-batch terdahulu, pernah berlaku kejadian misteri. Okay. Antaranya, pernah terjadi seorang pelajar. Tiba-tiba tubuh badannya ada kesan-kesan cakaran yang panjang-panjang, Ustaz, selepas bangun daripada tidur. Oh, kucing kot eh. <tuk> Selain itu, terdapat satu cerita tentang bagaimana seorang pelajar perempuan yang menyidai pakaian selepas jam 11 malam. Kau pun satu. Nak sidai baju, sidailah awal-awal. Ya. Belak pukul malam. Ya. Ketika sedang menyelesaikan sidai, dia terpandang dari jauh. Apa yang dia nampak, Ustaz? Dia nampak seorang wanita muda sedang berjalan sendirian dengan berpakaian baju kurung penuh. Berserta rambut yang lepas terurai Melintasi hadapannya Aku kalau dah nampak gini Allahul azim Cabut cak alik eh Dengan rasa hairan Dia perhatikan wanita itu berjalan berseorangan Dan tanpa disangka-sangka Wanita yang berlalu itu Semakin meninggi Semakin meninggi Semakin meninggi Hingga mencapai ke langit Eh wakai Wow Keadaannya mengejutkan itu menyebabkan pelajar itu pingsan sebelum ditemui oleh rakan-rakannya. Wahai. Dipercayai terdapat lagi beberapa kejadian rasukan yang menimpa batch-batch terdahulu sehingga perlukan mereka untuk mendapatkan pertolongan daripada seorang perawat Islam yang terkenal suatu masa dahulu. Dengan bantuan pasukannya mereka telah dikatakan memagar MRSM untuk mengelakkan gangguan yang berlaku Mungkin dibaca ke surah Baqarah eh? Ada yang bercerita, bercerita Telah didatangkan beberapa buah bas Untuk mengangkut sekumpulan jin-jin Islam Oh serius lah naik bas Wah Didatangkan bas untuk mengangkut sekumpulan jin-jin Islam Yang menghuni bekas kawasan hutan simpanan itu Ada juga Yang telah dimasukkan ke dalam beberapa buah botol Untuk dibuang ke laut macam mana ni eh <laughs> No comment lah eh No comment Itu je saya boleh cakap Namun begitu Kejadian-kejadian serupa Dilihat kembali semula Aku dah bilang Mana Cara-cara ni works eh? Kembali semula Setelah beberapa lama Oleh itu Para pelajar asrama penuh Tersebut Telah mewujudkan Satu tradisi Di mana per setiap malam Jumaat Setiap blok asrama Mengadakan bacaan Yasin Beramai-ramai Sekerap yang mungkin Ikhmar Yazidi Red flag Memang red flag Itu <tuh> je saya boleh komen eh. Again kalau tak setuju Dengan pandangan saya Tak jadi masalah Tak payah gaduh eh? Open our hearts Untuk terima pandangan Yang berbeza Sebelum saya mengakhir kisah yang saya sampaikan, saya nak sebut tentang kejadian turut berlaku kepada seorang pelajar lelaki ketika dia mahu kerjakan kiamulail seorang diri di surau yang ada. Jadi bila dia masuk surau tersebut dan menghidupkan lampu, Ternampaklah dia akan sosok lelaki sedang bersolat hampir memenuhi surau yang dapat menampung lebih kurang 3,000 orang pelajar. Oh, dia nampak lelaki besar. Nampaknya ke tempat sini ni kalau nampak jin ni jin dan anjing ni besar besar, panjang-panjang semua. Kejadian itu menyebabkan dia hampir terkencing, lalu membatalkan hasratnya untuk berkhidmat di situ. Wallahu wassalamu Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So gangguan MRSM ni memang menyeramkan juga eh. Subhanallah. Eh dah 9.19 kejapnya. Okey, jom kita baca komen. Ada banyak komen eh. Masya Allah semua aktif lah. Mari kita lihat komen-komen yang ada. Komen-komen uh, atas sikit lagi, lagi banyak tu. Uh, Cura. Ah, saya nak sebut nama ni. Assalamualaikum Ustaz Is it true if tukang urut bekam Jika dia tukang urut bekam Mengurut berbekam Dan dia banyak burp Betul ke possibility dia ada gangguan simpan kodam? Ada orang saya dengar cakap macam tu Walau alam Haa -ha, Kalau dia cakap dia sedawa-sedawa Dia bilang badan kau ni ada jin lah Dia yang tu mungkin ada gangguan Atau mungkin secara Medical ke secara saintifik Walau ta'ala alam eh Memang Angin dalam badan ni Kalau kita rasa macam angin dalam badan Kita exercise kan nanti rasa nak Sedawa Wallahualamih eh, Hanya segala pandangan Gigi Dog Nama dia Assalamualaikum Ustaz Sorry Nama saya teruk sikit <laughs> Okay Saya nak tanya Betul ke kucing ni Boleh menghalang sihir Memasuk rumah Dan sihir juga menyebabkan Kucing belaan Boleh mati Pernah terdengar Dan curious Apakah binatang Boleh terkena sihir Jawapannya boleh Apakah binatang Boleh mengainkan orang Jawapannya pun boleh jadi kalau ada kucing Apakah dia menghalang sihir Wallahu ta'ala alam bisawab Cuma kadang-kadang menghantar sihir ni Dia ada dia punya pantang larang dia lah uh, Contoh eh Kalau tujuh-tujuh yang disampaikan dis, uh, di, di, Kata orang tu macam roket dari jauh Kalau orang tegur Maka dia jatuh Itu uh, tu, dia punya kelemahan-kelemahan dia lah sebenarnya eh. Okey Dan Vitek Oh Vitek sih Masya Allah Tabarakallah Isu jin naik bas pernah kecoh dekat Karak Highway. Oh, ya ke? Katanya arwah Ustaz tu... Yang hantar jin naik bas Tapi tu semua mitos semata-mata Oh bukan betul lah Pasal saya pernah dengar juga Diorang bilang uh, Arwah ustaz ni seorang perukia Dia bawa jin naik bas eh Kena naik bas ke? Nampak payah naik bas lah eh Walau tak alam hanya Pandangan uh, Ni ni mini Ustaz betul ke jin ada Haiwan dan binatang sendiri saya pernah baca kitab Gara Ibu Aja Jin ada salah satu pandangan mengatakan mungkin ada, tapi yang benar hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala sahaja yang tahu. Eh? Uh, ada pandangan daripada uh, pemahaman lain mengatakan apa tahu? Uh, contoh cicak tokek tu dia bilang binatang gaib lah, macam-macam uh, lah. Tapi bagi pandangan kami Yang zahir adalah tetap zahir Yang gaib adalah tetap gaib Kalau berlaku penjelmaan Maka itu adalah daripada bangsa jin Wallahu ta'ala alami sahab Rasulullah pernah sebut dalam hadith Al-jinnu thalath Jin tu ada tiga Yang pertama dibilang Lahu al yatiruna fil hawa Yang ada kepang dan terbang Yang kedua Al-hayat wal-aqarib eh, Seperti uh, ular dan kala jengking dan yang ketiga yahilun wayudzainun yang berpetualang maknanya apa tu berpetualang yang datang yang dan datang yang mengganggu dan yang pergi ada penerangan mengatakan yang ada ke, ke kerajaan ada kampungnya ada keturunannya dan sebagainya eh okey nur salam ustaz uh, can you share some tips to rukyah ourselves if we terkena penyakit Ayn okey ada, ada ada ayat kalau kita buka kitab uh, mukjizat penyembuhan al-Quran karangan Faizah Hidayatullah dia ada a series of ayat, -ayat al-Quran yang membicarakan tentang hasad dan ain Eh, antaranya pun surah kahfi ada kalimat tu masya Allah la quwwata illa billah. Boleh amalkan, boleh cari ataupun uh, letakkan pengkhususan tiga kul. Suratul Ikhlas, Suratul Falak, Suratul Nas. Kenapa Suratul Falak? Kerana ada wa min syarri hasidin idza hasad dari keburukan orang yang hasad jika ia melontarkan hasadnya. Eh. Okay, yang last, last eh. Assalamualaikum ustaz, tolong buat episod tentang ayat Quran yang dibuat sebagai sihir. Ha? Saya ada buku yang suruh dibuat patung lilin dan dituliskan ayat surah Bakara ayat 74 untuk suami isteri baik. Astaghfirullahaladzim suhir putih. Okay. Dia macam ini macam uh, gini, Asmidar. Semua ayat Al-Quran yang nak dihinakan oleh perawat ataupun dukun, sama apa-apa ayat pun mereka boleh amalkan. Okay, I think saya ada slide tentang uh, sihir tu kan. Tak tahu kalau sempat saya send kepada kit ataupun tidak eh. Ha, sekarang tengah live ni kalau nak nak hantar ni agak susah. So mana ni sihir Kalau ada lah Kalau ada sempat Kalau tak sempat saya minta maaf Eh, uh, Bungkar sihir 2023 Eh adalah kit Okay saya send kepada kit Okay nanti kit tunjukkan Saya tak nak tunjuk semua uh, Mungkin boleh buat satu episod uh, Terangkan tentang Sihir-sihir yang diajar ni eh Okay jom kita tengok masih menanti saudara Keith eh, untuk share. <laughs> Nama Keith, Keith dia tukar Keith. Okay, ini bonus untuk anda. Jadi tengoklah eh. antara amalan-amalan dia. Dah buka. Video file. Eh. Slides. Ada slides? Ada? Ah, bunga sihir. Saya tunjuk sikit je lah dulu eh. Untuk fahamkan Amalan-amalan yang sihir putih ni yang menggunakan al-Quran untuk buat rawatan. Bagi saya memang mengarut dan salah. Ha dia masih processing. Macam tu. Okey dah. Asa background macam gitu. Okey so ni slide daripada uh, company sihir ma'larkan. Saya ada buat bongkar sihir uh, 7 Februari 2003. So kita tengok sikit dia punya kandungan dia. Okey slide tu terus lagi Terus lagi Terus lagi Terus lagi Terus terus terus, terus. Uh, Lagi terus lagi Terus lagi Okay stop Okay ni antara uh, Kes rawatan saya eh Di mana ada orang hantar barang sihir seperti ini Next Tu ada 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 explicit sikit lah eh Okay uh, <laughs> Di sebelah kanan tu kau boleh zoom tak? Aku tak nampak sangat lah tak boleh, dia memang slide macam ni eh. Okay. So, ini salah satu cara yang mengarut. Dia bilang, ini adalah azimat yang sangat berfaedah untuk mengusir hantu dan syaitan di tempat yang angker. Dia suruh tulis apa tahu ni? Tulis suratul mulk atau tabarakal ladhi dari awal sampai ke akhir surat di kertas putih. Lalu tulis nama-nama malaikat sebanyak 70 kali dengan huruf Arab. Iaitu Jibril, Mikail, Israfil, dan Israel. Kau dah tulis Quran, Kemudian nak seru malaikat Ni salah tak boleh Kat bawah ni yang bahaya guys Dan tulislah Raja Roh yang tujuh Para penuntut kisah Ruki Raja Roh kat sini Referring to siapa? Referring to Jin okay. Yang pertama Manhab Actually namanya bukan Manhab Mudhab The Golden One Murrah nama Jin eh, Mudhab tu nama Jin eh. Murrah nama Jin Al-Ahmar maknanya the, the Red One Yang merah pun nama Jin Burqan maknanya Tanda Nama Jin Syamharush eh, sama juga nama jin Al-Abyad yang putih nama jin juga Dan Maimun nama jin So kalau kita buka kitab uh, sihir Diterangkan ada tujuh roh langit yang menjaga Roh langit di sini diorang translate as roh Tapi sebenarnya ia adalah jelmaan jin So empat dia suruh tulis apa Tabarokal Apalah yang Quran dimasukkan dengan nama-nama jin Tak masuk akal Okay uh, yang sebelah kiri itu menghalau syaitan dengan guna kulit bawang dan cili kering Bakar kemudian uh, Syaitan akan ni Jangan cakap syaitan lari Kalau kau bakar cili Mata kau pun <laughs> akan lari juga eh. Okey Kita lagi satu page Lagi satu page eh. Uh, apa ni Bila ingin urusan rezeki menjadi sangat mudah eh, Dia bilang sulit-sulit ni namanya wafak Dan bawah tu ada dia punya uh, tu azimat tulisan dia Ni tak masuk akal dan uh, dari kumpulan ilmu gaib tertulis tulisan rajah di bawah direndam air Lalu airnya diminumkan. InsyaAllah mereka timbul kembali saling mencintai atau bagi pasangan pengantin baru yang belum dapat menjadi hubungan mencintai pasti lekas bertaut atau balik. Okay, kononnya ni ditulis dalam kitab uh, karya Imam Al-Ghazali. Eh, saya tak setuju Imam Ghazali tak tulis kitab sihir. Ini Ghazali mana entah? Uh, jimat dengan angka-angka itu tidak lama kami jumpa dalilnya termasuk syirik. Kebanggaan bahawa dengan perantaraan jimat tersebut kebahagiaan rumah tangga bisa tercapai. Inilah kesyirikan nyata Dan bertentangan dengan ayat Okay Dia ada banyak lagi guys uh, Secara sekelas sikit Tunjukkan all the slide Sekilas je uh, Lagi Kucing ni Okay So insyaAllah Masa mendatang Kita try reveal satu per satu Semoga memberikan inilah eh Ke katorang tu uh, Ni semua lama-lama punya slides Okay Dia boleh tutup pas slide tu eh InsyaAllah pada minggu Mendatang Kita uh, Katorang tu Bongkar sihir Satu per satu Cara-cara eh, yang pelik-pelik Okey. Para pendengar, para penonton kisah Ruki SG Jambu dah menunjukkan 9.30 malam Dia actually ada satu cerita ni uh, Cerita dia panjang sikit Jadi kalau you guys boleh tahan Dipersilakan last cerita lah eh Eh panjang sangat cerita dia ni <laughs> Boleh lah lagi satu cerita je eh Okay lagi satu cerita Subhanallah jom kita uh, Berteruskan Cinta di Kaabah or permainan syaitan Wah Cinta aku bertemu di Kaabah kira eh Okay so, Assalamualaikum Ustaz Ru dan Ustaz Tam I've actually spoken to Ustaz Tam Pasal perkara ni At that time Kita decide it's better for us To assume good of others Not only will this consider fitnah Fitnah orang yang baik But right now It's starting to get too overwhelming To an extent I'm starting to get really worried Okay Sekejap eh Saya Mental health Umrah Sekejap saya tengah tulis eh Okey, dia pergi umrah dan buat doa da untuk mendapatkan jodoh eh dari pengirim ni. Something saya tak pernah nak cakap lah. Dan doa tu keluar daripada mulut saya secara unconscious di tempat-tempat doa musajab Di Kaabah, di Makam Ibrahim, di Hijir Ismail, di Raudah dan banyak lagi. And then satu hari, saya tiba-tiba stop being able to sleep. Huh? Oh, tapi tidur eh. And all I saw was the face of the mutawif. Eh? Hahaha. <laughs> Macam mana ni Okay takpelah eh Pelik ustaz kerana dia bukan type saya pun But saya tak boleh hilangkan uh, wajah dia daripada uh, minda saya Dan tiba-tiba dia behave seperti pelik di uh, daerah saya lah So I choose to believe maybe, maybe mungkin dia malu ataupun tak comfortable Tapi bila balik Singapura makin teruk pula Suddenly saya ada extreme pain in my chest eh sampai ke belakang shoulder dan leher bukan gangguan ataupun sakit secara fizikal seperti pressure dan tiba-tiba uh, extreme sadness I will really crouch crouch down and cry my heart out like I really won't be able to stop crying oh really Or saya nampak adalah muka dia seperti saya ni sedang sakit teruk ustaz sakit dan perasaan rindu yang mendadak kepada orang mutawif tersebut. Oh. But boleh ke kita rindu seseorang yang kita tak kenal? Kan tak masuk akal. But dia ustaz, kan? So impossible lah. So since I tak boleh tidur, I start doing tahajud. The whole period after that was so beautiful selama berbulan. It's as though everything I ask Allah dari tahajud, the ustaz akan respond to it Through his Instagram story. Eh, alamak. The thing that made this experience amazing for me Is not my connection to him But my connection to Allah Saya rasa macam Allah tu mendengar saya Dan pass message melalui Instagram dia Lalu 24 jam But during that period I will, uh, I will of course get The random heartache Where I will again cry Dan rindu Mutawif ni And Ustaz is super strict Dia ni completely against Communicating with the opposite gender And tak akan block a girl Kalau you nak uh, action rapat gitu Panjang bercerita dia Okay uh, But I'm the only one who say Dia ni bukan saya punya type So it's insane Yang saya ni nangis kerana rindukan dia Not only that but Saya tak boleh dengar pun nama dia Bila dengar nama dia mention Kan saya akan Jantung saya Gedek-gedekan -ged -ged gitu eh Secara laju <laughs> Dan ada random moments where Hati saya tiba-tiba Berdegup jantung laju And I'm going I'm gasping for air at work Saya tak boleh breathe To understand that I'm close to hyperventilating Eh ni macam tanda-tanda Macam kau terkena air ni Okay uh, Pindekkan cerita uh. Okay Saya bilang kepada diri saya lah Mungkin Ini berlaku Apabila seorang sebut nama saya Kat tahajud kot But maybe this is how he feels When I mention his name tu Because we fully communicate Only through tahajud Wow Communicate through tahajud And somehow there will always be answers Okay Dah sampai ke arah gini kan Saya minta maaf eh Saya nak beri pandangan Minta maaf Minta maaf sangat-sangat Saya rasa ini paranoia ni Macam paranoid ni Ni seperti awak ni Ada gangguan mental Guess how long saya tak boleh tidur Ustaz 60 hari Guys Ini betul-betul tanda Gangguan mental Eh saya minta maaf eh? yang pengirim ni Kalau saya jawab melalui live ni Saya minta maaf Ni seperti tanda gangguan mental You akan rasa seperti perasaan Seakan-akan dia communicate dengan you lah Seperti ada connection Padahal sebenarnya tidak eh? uh, Dia bilang Of course lah Kerana tak tidur Saya ada extreme chronic headache Migraine, body ache Dan kadang-kadang Ada eye bag Tapi pada waktu ni Even without talking Saya rasa saya dah sayang sangat-sangat dengan ustaz tu Because I fully believe the love came from Allah. Ah ha, ni namanya apa nama dia? Ada this uh, assumption yang kuat eh. Ni sebahagian daripada penyakit-penyakit mental eh. Okay. Uh, there's no explanation to why I can love someone so deeply when they're not all my type and even even spoke. Hmm, okay. Cerita dia panjang. Oh, jap eh. Cerita dia panjang sangat guys. Hmm. Saya rasa saya akan Berhenti sampai di sini Pasal cerita dia Dia cakap Help me Ustaz Thank you Saya dah deactivate Instagram But saya kerana terlalu ketakutan Just so sesat to the max Oh Then drop them slowly one by one Then scoop and drop Okay So Dia kerana tak tidur 60 hari Saya sarankan Kalau anda sedang menonton Kisah Rukia uh, SG Live ni Dapatkan psychiatric assessment You dah tak tidur 60 hari ni Ni boleh dia uh, evolve into other penyakit-penyakit mental yang boleh teruk lah. You need uh, bantuan ubat, you need bantuan counselling eh. Okay, ingat tak semua gangguan yang you rasa kadang-kadang there are people yang ada mental health issue datang untuk rukyah, tapi sebenarnya bukan gangguan uh, secara kata tu uh, metafizik. Kadang-kadang gangguan ini gangguan mental. Eh. Si so, Dr. Sa'ad Said Ahmad Abdul pernah terangkan eh, gangguan ni, almarad ataupun penyakit eh, boleh ada tiga. Pertama sama ada ianya udwi Maknanya melibatkan kita punya anggota badan Ataupun nafsi iaitu gangguan mental Ataupun nafsi udwi eh, Gangguan yang bercampur di antara uh, Jisim kita dengan pemikiran kita Kalau gangguan mental itu eh, Seperti contoh eh, ustaz dia tak bersalah tau Tapi dia rasa seperti ustaz tu macam ada connection dengan dia Konon dia rasa ustaz tu uh, Communicate dengan dia Seperti dia rasa macam Uh, ada kontak Dia rasa seperti dia uh, Diberikan penghususan Dijaga, diberi perhatian Secara perjauhan Ini bukan gangguan, ustaz tu tak bersalah Walaupun you rasa you menggunakan Ayat kata orang tu Pergi umrah untuk solat Untuk tahajud, kemudian doa makbul Tidak, dalam hal ini Sebenarnya you need mental uh, Health expert untuk bantu Diagnose keadaan you eh Okay, Zahrudi Uthman ya. Hmm, obsession and hyperfixation. Yes. Okay, setuju sangat-sangat. Uh, Adoi, deep saya ni. Memang deep. Okay, saya tidak malu untuk beritahu kepada anda. ini ah, antara contoh-contoh bila kami ahli rukyah ni. Bila merawat orang, kadang-kadang ada orang ni ada tanda-tanda gangguan mental. Kita cakap, ini bukan gangguan jin, bukan gangguan sihir. Tapi disebabkan awak dah tak tidur 60 hari. Inilah diakibatnya Otak kita akan berfungsi secara tidak normal. Okay. You akan rasa Macam contoh eh There is one case Bila saya rawat this person uh, Pakcik ni lah saya ingat Dia dah sampai ke tahap Berbual Berbual sendiri okay, Sampai orang dah rasa Dia ni macam kena gangguan jin Jadi bila saya sampai Dan duduk yahkan Sampai ke satu tahap Diorang ceritakan lah Pakcik ni pernah nampak Jelmaan Pontianak Di dalam toilet Dia tendang kerpam, Sampai kaki dia patah Okay saya rukia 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 nampak tak ada efek tau. Jadi bagi saya macam eh dia ada gangguan mental ke? Semua orang bersetuju yang dia ni ada gangguan jin. Hanya satu anak je yang mengatakan tak ustaz. Sebenarnya dia ni ada depression kena makan ubat tapi dia tak makan ubat. Maka apa yang berlaku? Inilah jadinya. Betul. Bermakna ini bukan gangguan jin ataupun gangguan mental Eh bukan gangguan sihir ataupun gangguan jin Tapi sebenarnya gangguan mental Ingat dalam dunia mistik Ataupun dalam dunia ruqyah okay, uh, Syekh Abu Al-Barak Syekh Dr. Sa'asim Abdul Orang-orang expert dalam ruqyah Beritahu You need to faham ilmu Kata orang tu dalam penyakit-penyakit mental Dengan dalam penyakit-penyakit Secara uh, Psikosomatik lah Eh, ataupun gangguan jin ke Gangguan sihir Ataupun gangguan ain Nampak sama tapi banyak per perbezaan. Okey. Jadi ingat saya cakap tak semua gangguan me menunjukkan gangguan jin sihir Kadang ada gangguan yang sebenarnya adalah gangguan mental. Saya akhiri dengan satu kisah, satu rawatan yang saya dah pernah lalu juga. Uh, apa yang berlaku wanita ni panggil untuk rukyah dan dia mengatakan mana-mana dia pergi, dia akan nampak jelmaan pontianak dengan jelmaan orang yang besar hitam. Okey dan Uh, ah, Tamliha Khamsani Dia dah komen tu Terbaik ke Family Masya Allah Ustaz Tam Kita dah nak habis Baru kau muncul eh <laughs> Okay uh, Followers semua cari Di mana Ustaz Tam Di mana Ustaz Tam Ustaz Tam masuk alam gaib ke Okay So balik kepada kisah saya nah, ter, te te Ni pula Pergi tempat lain pula eh? So What happened was Bila saya rukiah dia Dia bilang kat mana-mana Nampak pontianak Nampak benda yang sama So saya rukiahkan Dan sebelum tu Saya lihat macam I eh, ni macam tak ada apa-apa ni. Kita baca ayat Al-Quran seperti tak menunjukkan efek adanya gangguan jin. Eh? Sekali saya cakap dengan dia, okay, you dah pergi berjumpa dengan doktor untuk psychiatric assessment because mengikut himat saya, saya rasa awak ni macam tak ada gangguan jin lah. Dia senyum. Wanita yang nampak pocong pergi mana-mana, dia senyum. Dan nah, saya, dia cakap apa tau? Betul lah Ustaz, sebenarnya saya dah baru balik IMH. I am diagnosed with schizophrenia. So skizofrenia tu apa? Skizofrenia tu adalah imbalance Dalam minda kita eh? dia, uh, Kata orang tu mental health issue Di mana dia akan nampak benda yang tak ada kat situ Tapi bukan disebabkan adanya wujud jin Tetapi per, uh, permainan dalam minda kita eh? Hallucination lah betul Hanafi Haris uh, Ustaz Tam MC? Tak, Ustaz Tam tengah kat umrah tu Dekat tanah haram eh? Jadi siapa nak minta doa uh, Dia persilakan minta doa dengan beliau Uh, Ustaz Tam nak tahu sangat Bunian ni spesies jin ke atau manusia gaib Kenapa kat bawah hidung Depa tak ada longkang alur bibir ha, uh, Ustaz Tam jawab <laughs> Dia tak tanya Ustaz Ruk so, Kita tunggu kalau Ustaz Tam nak jawab dekat haram tu Anyways uh, Balik kepada perbincangan kita pada hari ini Definisi jin Walhamdulillah Masa pun dah tamat Dan Alhamdulillah terima kasih kepada ratusan orang Yang masih setia mendengarkan Kisah Ruki Aziz uh, Doakan saya pada Rabu ini Uh, InsyaAllah saya pula berangkat untuk umrah Bersama jemaah saya Dan insyaAllah saya mungkin bertemu dengan Ustaz Tam kat sana Ahad mendatang akan ada kisah Rukia SD guys eh Akan ada kisah Rukia SD Ustaz Tam, uh, Ustaz Ruh expert akan menjawab insyaAllah Ah, huh? Saya nak jawab <laughs> Okay, Din Sangap ni nak jawab macam mana ni Kenapa uh, spesies jin yang macam mana Dia kemungkinannya terangkan dalam hadis kan Al-jin nusalath Jin ada tiga Lau ajniha yatirun fil hawa yang ada kepak dan terbang yang uh, yang yang kal hayatu wal aqarib seperti ular dan uh, kala jengking mungkin yang ketiga ya jahilun bizinun yang berpetualang yang ada kerajaan yang ada kampung yang ada tempat tinggal dan ada masyarakat eh mungkin yang diterangkan mungkin yang itulah dan kenapa bibir tak ada wallah taala kita tak pernah nampak tapi berdasarkan orang-orang yang nampak jeleban-jeleban orang bunian ni katanya dekat bibir tu straight lah kan tak ada macam curve Wallahu ta'ala alam sejauh mana kebenaran dia Tak pernah ada ulama' sufa yang Yang uh, terangkan tentang ini okay. Mungkin ada Tapi tapi saya berada dengan kisah Dalam kitab Gharaib wa Ajaib Ibul Jin Karangan Imam Shibli uh, Dia bilang ada Tak silap saya lah eh ada is, is it that atau pengalaman orang lain Di mana dia nampak satu masyarakat ni yang mengundang dia Dan dia kelihatan manusia-manusia ni dalam satu keramaian kaki mereka kaki seperti kaki kambing From there, they dah, dah tahu tau, eh, ni kau jemput kita ni, tapi sebenarnya ni adalah masyarakat jin. Wallahu ta'ala alami suat betul ke tak betul, eh? Hey, hey. <laughs> okay. Last comment sebelum kita tutup. Uh, tak pernah-pernah ni, panjang macam gini ni. Eh? Uh, Saudara Keith, jom kita tengok komen sebelum kita tutup majlis pada hari ini. Ustaz Tam sihat macam mana umrah kat sana, cuacanya okey. Nantikan daku hadir ke sana, eh, Ustaz Tam, eh. Okay, jom kita pilih komen sebelum kita menutup tirai pada hari ini. Olivia, my dad was not able to sleep for multiple days. Had to go IMH. Doctor said depression and chemical imbalance of the brain. Exactly. Okay, selalunya orang yang gangguan jin dan sihir, selalunya orang dia dalam keadaan normal je. Eh, kesihatan dia okey. Tiba-tiba drastik menjadi tidak baik. Eh? Okay, next. Uh, Assalamualaikum Ustaz Ruk Missing Ustaz Tam Saya pun rindu juga Hope for you okay Can you explain about perjanjian Sulaiman dan Umusibian? Thank you in advance Okay Ini episod kita dah bincangkan dalam uh, podcast kita Spotify Kisah Ruki SG Dia kononnya Ini berdasarkan sebuah hadis Dan hadis tu palsu okay, kononnya Nabi Sulaiman AS bertemu dengan jin Umusibian Yang buruk sangat-sangat lah Kemudian Nabi Sulaiman cakap Siapa engkau Kemudian Nabi Sulaiman bertanya kepada Umm Sibyan, apakah yang boleh buat engkau tak masuk rumah-rumah orang yang engkau nak ganggu? Maka Umm Sibyan menjawab, tulislah perjanjian tujuh ni, uh, nama dia Sab'atu Uhud Sulaiman. Sulaiman uh, Sulaimania katanya. So, konon tulis tujuh syarat-syarat ni, nama-nama ni. Okay? Uh, tulis, tampal kat rumah, maka jin Umm Sibyan tak akan ganggu. Pada penonton kisah Dukazi, itu adalah berdasarkan kisah yang palsu. Eh? Okey Hakim, uh, salam ustaz. Betul ke amalkan ayat 12 surah jin pagi dan malam tu dapat elakkan jin ganggu? Uh, tak pernah kami dengarkan dalil seperti itu tapi sebarang ayat Al-Quran dengan niat untuk mohon kebaikan dari Allah maka boleh juga dikabul ke Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Next. Ah uh, bunga tabuk bunga sihir. Uh, Siti Aloya, ustaz, kalau boleh buat another zoom session for lagi best tentang bongkar sihir. Ha, boleh juga eh. Ha, saya punya bongkar sihir banyak kita kitab sihir yang saya screenshot nak ajarkan kepada orang eh. Ustaz Tam nak tahu ni bunyi ada ada jawab tadi. Ada lagi komen. Oh yes, tu wedding singer menyanyi wedding. Ah yes. Oh bagus cerita loyang ni you tahu eh pasal this penyanyi Arab perempuan kan dia kena undang untuk majlis. Sekali dia tengok Dia nyanyi-nyanyi kan Tengok Ramai dari kalangan Yang hadir Kaki mereka kaki kambing uh, tash, Tashrif pula, Mutawif tu pelakon Suria eh Manalah saya tahu <laughs> Tak boleh cakap eh uh, Dah habis eh Wallahu ta'ala alam bisawab Jadi demikianlah Perkongsian pada hari ini Terima kasih Jutaan terima kasih ucapan kepada penaja kita Pada hari ini uh, Elfi dan Leha Okey Daripada SRI Bagi anda yang ingin Haa uh, hal urusan jual beli rumah ke apa dipersilakan untuk hubungi Elfi dan Liha. InsyaAllah Ahad ni akan ada kisah Rukia Azzi eh. Uh, saya dan Ustaz Tam ada. Okey, nantikanlah. Kesian pula nanti, Walaupun saya pergi umrah, walaupun Ustaz Tam pergi umrah, kita tak nak miss kalau boleh every Sunday ada kisah Rukia Azzi. You guys mesti tunggu-tunggu kan? Uh, kalau tak ada nanti uh, nanti traction drop. Kita tak nak macam gitulah. Okey. Uh, sekali lagi terima kasih kepada anda semua ratusan orang yang masih ikut live. Saya ada permintaan minggu depan, minggu depan kalau boleh satu orang, okey, beritahu 10 orang yang awak kenal supaya tonton kisah Rukia Azzi setiap hari hat pukul 8 malam. Boleh tak? Okey, cuba komen boleh. Kalau kalau selagi tak komen boleh, selagi tu saya tak nak nilah. <laughs> okey. Terima kasih Ustaz atas ilmunya. Masya-Allah tabarakallah. Siti Aluya, thank you Ustaz Ruk. Stay sampai jam 11 malam lah tak dapat. Eh, yeah, thank you for the dedication. Masya-Allah. Okey. <coughs> نختم تسبيك كفاره مع سوره العصر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سكين ساجد والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته